بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari ini cikgu sambung lagi tips cara nak menjawab bab cahaya ataupun lights dalam fizik dan sains. Okey, kita terus tengok dekat radar sinar cahaya ni. Sinar cahaya ni biasanya kita ada satu garis ni dekat paksi X contoh macam ni. So ada kanta pembesar, kanta pembesar pula, kanta cembung sebab dia kembung kat tengah-tengah cembung. So yang ini cikgu bagi tips untuk kanta cembung. So jarak yang paling dekat kanan kiri dia apit dia oleh F. Kanan kiri dua kali jarak kita panggil 2F. Itulah yang soalan biasanya ada yang awak tak payah lukis dan tak payah tulis. Okay, dia memang ada. Jadinya jawapan pilihan atau jawapan image adalah bergantung pada objek. Lagi sekali, jawapan image biasa di sini akan bergantung pada kedudukan objek. Di sini seperti video sebelum ni cikgu dah bagi tips, objek ni ada 6 tempat. Biasanya dah bagi satu tempat je lah. Maksudnya ada satu je nak panah. Sini ke, atau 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 sini ke. Mana-mana ke lah. Jadinya tak semua ada. Jadinya okay, cikgu akan tulis. Yang ini yang sedia ada ni adalah tips alat yang digunakan ataupun alat yang terbentuk atau digunakan bila objek tu berada di sini. Kalau infinity yang tadi tu, so kalau nak tengok jauh cara explanation cikgu, boleh tengok video yang sebelumnya. Hari ni cikgu nak bagi tahu tips dia untuk bukan objek, maksudnya bila ke sini nak bagi tahu ciri image yang terbentuk, iaitu hari ni kita bertajuknya ialah image, ciri image yang terbentuk. Biasanya jawapan dia awak kena lukis di sini, lukis tegak sini, potong lagi. So yang ni cikgu nak bagi tips dengan cara cepat, tak payah lukis, jadi awak hafal terus jawapannya. Lagi-lagi kita satu, tak sempat nak lukis-lukis tu tak kertas satu. Jadinya ada 6 tempat ni. First, cikgu bagi tahu yang paling objek berada di infinity. Objek kan anak panah kan cikgu kata, gantikan daripada anak panah. So jawapan yang pertama, jawapan dia tulis RID. Kedua, agak-agak apa? Jawapan dia RID juga. Okay, read ni siapa yang tera English ni lagi senang. Read tu macam kita remove ataupun kita buangkan kan. Read. Okay, cikgu bagi tu read tu apa. Okay, cara tips nak hafal ni untuk ciri image yang terbentuk ni, cikgu terpaksa untuk menyenangkan dalam bahasa Inggeris. Okay, kita tengok bawah ni. Read tu apa? R, real. I, inverted. D, diminished. So, read ni, so jawapannya ciri image yang terbentuk ialah nyata, songsang, lebih kecil. Jadinya cikgu nak korang hafal dalam English lagi senang lah, read. Sebab so, kalau nyata ni ada N, S, L, ni pula kan. So, kita jawab read. That's why, benda ni kalau awak dah pilih ni, jawapan contoh real, lawan dia ialah virtual, maya. Awak kalau dah tulis maya, dah tak boleh tulis nyata. Kalau dah tulis nyata, jawapannya tak tulis maya. Okay. Jadi inverted pula dah songsang, lawan dia tu tegak. Dah tulis tegak dah tak boleh tulis songsang. Okay, diminish lebih kecil. Image yang terbentuk tu lebih kecil daripada objek. Kalau dah tulis lebih kecil tak, kalau lebih besar pening pula je ciri tu kan. Ataupun yang sama size. Contoh mesin putus tape, kita akan pilih jawapan image yang terbentuk sama size lah. Okay. Okay, jadinya cikgu akan sambung cara nak hafal dia. Nombor 1 dah sampai 6. Read. Ni mesin botol set kan? Dah tentulah kita tulis RIS. Sebab apa S? Same size. Read. RIS for same size. RIS. RIM. Ini apa ni? Dah jadi macam motosikal lah. RIS. RIM. Vum. Okay, apa tu vum? Kita boleh tengok dekat jawapan awak. Virtual, upright and magnified. Iaitu virtual tu, dua ni adalah maya. Maya bermaksud image dia tu bila awak dah buat lukisan tu, jawapannya image tu berada di belakang kanta balik. Patutnya sini objek, awak lukis image patut kat sini. Tapi dia jawapannya kat sini, kita panggil virtual lah. Jadi lagi sekali, read, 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 boom. Okay.